Selamat sejahtera Irfan, apa khabar? Saya sihat cikgu. AJ Aha. nampak macam ay, tengah buat uh, satu kerja yang memang memerlukan ketelitian cikgu. Eh? Ya betul. lah. <laughs> Sekarang ni kita berada di tapak arkeologi Irfan. Okey. Ha, kita dekat tapak, tapak arkeologi ni kita untuk dapatkan bukti. Sejarah, bukti, bukti sejarah. Tak ada bukti tak ada sejarah. Tak ada bukti tak ada sejarah. Ya. Kebetulan cikgu hari ni Irfan ada bawa satu benda yang istimewa. Tengah, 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 tengah. Apa dia tu? <laughs> hari ni Irfan bawa cantum pembesar cantum pembesar hmm. penting Irfan sebab kita nak tengok kita nak teliti dengan lebih rapi lagi okay. apa bukti yang kita dapat Kalau macam tu cikgu Irfan uh. nak minta izinlah boleh tak Irfan nak ikut sekali boleh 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 okay. ha, boleh ambil berus di sana ambil berus kat sini hmm. Ini batu apa ni cikgu eh? Ah, yang ni batu kita kena lepas ni kita kena cari oh. bukti kita kena tengok ni. Ha. Ini semua bukti-bukti sejarah. Ah, kita kena cari untuk dapat kita kena gali kita cari untuk dapatkan bukti. Okey. Ini kita panggil kaedah arkeologi. Baik cikgu kalau tu jom kita kerja sama-sama cikgu. Boleh, boleh, boleh. Assalamualaikum. Salam sejahtera kepada semua yang sedang menyaksikan Direct TV KPM. Dan pada hari ini bersama si Irfan Syahmi, kita akan belajar untuk tahap 2. Dengan mata pelajaran sejarah, pastinya kita akan bersama dengan Cikgu AJ yang tadi kita tengah cari bukti sejarah tu kan. Jadi Cikgu, kita persilakan apa khabar Cikgu? Oh, sehat, sehat Irfan. Ha, tadi bukan ahli arkeologi, sekarang jadi Cikgu. <laughs> kan? Sekarang jadi Cikgu. Eh? Tadi ahli arkeologi. Ya. Okey, Cikgu pun sehat dan... Dengar kata Cikgu hmm. akan bawa anak-anak hmm. Cikgu untuk bersama kita hari ini. Ya, betul. Aku kata jom kita perkenalkan mereka. Okey. Ada tak mereka di sana? Itu ah, dia. Okey, Cikgu Ejie dah boleh Baik. tengok dah. Mungkin Cikgu kenalkan Hai. dari sekolah mana, siapa mereka. Hai, apa khabar semua? Okey. Ha, ini semua murid-murid Cikgu AJ ini, Irfan. Mm. Okey, murid-murid Cikgu AJ dari Sekolah Kebangsaan Batang Benar Negeri Sembilan. Baik. Okey, boleh Cikgu AJ kenalkan anak murid Cikgu AJ? Silakan. Okay. Siapa di sana? Okey. Uh, Akif Irfan. Uh, Akif ya. Akif Farhan. Mm. Okey. Say hi kat Cikgu. Cakap hi kat Cikgu. Hai Cikgu AJ. Ya. Yeah. Okey, Akif ni lebih suka dipanggil uh, Akif sahaja. Akif sahaja. Ah, okay. dekat kelas senang. pun memang Cikgu EJ panggil dia Akif. Baik, senang okay. nak ingat okay. Akif. Senang okay. Itu nak yang ingat kan? Pertama, ya? yang kedua. Okey, yang kedua, uh, saya kenalkan uh, Muhammad Iman Wafi. Hmm. Yang pakai baju pengawas tu. Oh, ah, pengawas ni memang suka pengawas. denda ni. Pengawas. <laughs> Okey. Okey. Okay. Hai Kak Cikgu. Okay. Hai, Ha Cikgu Eji. Ya, yeah, bagus. Okey, seterusnya kita berkenalan dengan anak murid Cikgu AJ lagi seorang, mm -hmm. Wan Sofia Masara. Okey. Okay. okay. hello, hi. Okey. Okey, dan satu-satunya kita punya bunga hari ini. Ya, satu-satunya bunga kita mm -hmm. hari ini. Tadi pengawas Iman uh -huh. yang baju kuning ni pengawas apa cikgu? Ah, uh, baju kuning pengawas apa ya? Ha, boleh tak cerita sikit? Baju kuning ni pengawas apa? Pengawas Perpustakaan. Ah, Pengawas Perpustakaan Pengawas Perpustakaan Pengawas Perpustakaan okay, Okey bagus Kepimpinan tu Irfan Betul tu Okey seterusnya so, uh, Apa nama adik Muhaimin Adik Muhaimin Hai Hai Cikgu okey. Semuanya anak murid Cikgu EJ Dari Sekolah Kebangsaan Batang Benar Sekolah Kebangsaan Batang Benar Negeri Sembilan, Negeri Cikgu, Sembilan. Eh? Baik, ya. Menampaknya <coughs> ada empat anak murid Cikgu Dan tentunya penonton <coughs> lain bersama kita hari ini Dalam mata pelajaran sejarah ya. Jadi Cikgu <coughs> Kalau kita tahu tadi kita dah buat aktiviti Di mana kita mencari bahan bukti sejarah <coughs> Jadi apa yang kita akan belajar hari ini dengan Cikgu Ya sebenarnya ada kesinambungannya Irfan eh? <coughs> Apa yang kita tadi buat Tadi gimmick tu kan Okey kita cari bahan-bahan bukti sejarah. Maka hari ini apa yang kita akan bincangkan dalam pembelajaran kita, kita akan tengok pengertian sejarah. Pengertian sejarah. Ah, menurut beberapa sejarawan, tokoh-tokoh yang terkenal dunia, apa sebenarnya sejarah? Ah kita akan meneroka yang itu. Kita Sebelum akan kita nak kita nak mengenali satu karya itu, yeah. kita kena kenal dahulu apa, apa itu, itu sejarah. sejarah. Okay. Kemudian kita juga akan uh, tengok apa itu sumber sejarah. Uh -huh. Aha, dan kita juga akan tengok uh, apa kaedah yang kita gunakan okay. untuk mendapatkan bukti-bukti sejarah. Ah. ah, kaedah penyelidikan yang sesuai. Ah, okay. uh, macam tadi kita nak cari bahan bukti, kita uh -huh. kena gunakan kaedah arkeologi. Ah, okay. so ada lagi kaedah-kaedah yang lain. Nanti uh. kita akan bincangkan Irfan. Baik. Dan tak lupa juga kita juga akan belajar tentang kepentingan mempelajari sejarah. Kenapa kita perlu mempelajari sejarah? Ha, mesti ada sebabnya. Ha, nanti kita akan bincang sama-sama dengan anak murid dan juga anak murid yang sedang menonton di kaca TV sekarang. Okey, baiklah <coughs> nampaknya itu dia antara empat perkara yang kita akan bual yeah. dengan Cikgu Ejeri <coughs> yeah. bersama dengan empat anak murid Cikgu dan semua penonton di rumah tapi sekarang ini kita tak berhenti rehat. Seketika <coughs> kembali selepas ini di, di, di TV KPM. Jangan ke mana-mana. KPM. Patung semangat, kamcing, agak-agak ni kan, berapa tahun usia peninggalan sejarah ni? Kembali bersama kami di Dek TV KPM bersama dengan Cikgu AJ hari ini. Tentunya kita sedang mempelajari mata pelajaran sejarah. Kalau tadi Cikgu dah bagi sedikit informasi mengenai apa yang kita akan belajar. Jadi untuk segmen seterusnya, apa yang kita akan sentuh cikgu. Okey, terima kasih uh, Irfan eh. Sama. Baiklah, kita hari ini nak tengok apa yang kita akan belajar. Seperti mana yang cikgu Eji dah katakan tadi, kita akan tengok apakah pengertian sejarah ha? itu sendiri. Okey, untuk pengetahuan adik-adik di studio maupun uh, yang sedang menonton, okey kalau kita tengok sejarah ni sebenarnya perkara yang benar-benar berlaku peristiwa yang benar-benar berlaku dan ada catatan, ada rekod, ada bukti. Kalau tak ada bukti, tak ada namanya sejarah. Okey, hari ini kita akan tengok adik-adik. Okey. Okey, kita akan tengok tokoh-tokoh yang terkenal sebenarnya. Okey, tokoh-tokoh terkenal yang telah memberi pengertian, yang telah memberi pandangan mereka tentang sejarah. Baiklah. Okey, pengertian sejarah. Okey, pengertian sejarah kalau kita tengok Uh, tokoh pertama kita nak tengok ya. Uh, siapa boleh bacakan nama tokoh? Silakan ada murid cikgu. Silakan. Tengok. Ya, ada yang dah angkat tangan tu. Okey, tahniah. Ah, uh, Muhaimin. Okey, silakan Muhaimin. Herodotus menyatakan adalah sejarah merupakan penceritaan tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. Ya, okey, tokoh siapa tu? Siapa nama tokoh tersebut? Herodotus. Okay. Herodotus. Okay. Herodotus. Okay. Semangat tu kan. Okey, <laughs> okay. kalau kita tengok eh Cikgu Eji ada sediakan juga gambar ya, gambar tokoh kita. Okey, di depan ni okay. gambar tokoh kita iaitu Herodotus ya di mana beliau telah menyatakan bahawa sejarah merupakan penceritaan. Okay, tentang tindakan manusia dan sebab-sebab mereka melakukannya. Ha, itu yang penting tu Irfan. Ya adik-adik, uh, murid-murid sekalian, kalau kita tengok eh sejarah merupakan penceritaan yang telah berlaku tindakan manusia. Sebagai contohnya kalau dulu kita tengok uh, ketika uh, pendudukan Jepun okay, datang ke tanah Melayu. Mm -hmm. itu tindakan mereka sebab mereka datang untuk mendapatkan uh, menguasai tanah Melayu pada ketika hmm. itu untuk menjajah tanah Melayu pada ketika itu ada tindakan ha, ada sebab ada sebab ha, itu sebenarnya pengertian yang telah diberikan oleh Herodotus okey jelas murid-murid Jelas cikgu. Saya pun okay. semangat hari ini. Ha, okay. ini sebab Muaymin berjaya uh -huh. membaca dan menjawab soalan, cikgu AJ nak bagi empat bintang dulu. Empat oh, bintang. Kenapa bukan lima cikgu? Ah, nanti ada soalan lagi. Okey, okay. Baik. okay. okay. nanti ada soalan. Okey, berikan tepukan kepada Muaymin. Okey, tanya Muaymin. Okey, tanya eh. Okey, seterusnya nanti cikgu AJ akan tanya semula soalan. Ha, ah. kena jawab. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya siapakah tokoh yang tertera, gambar yang tertera sekarang? Siapa boleh jawab? Cepat, cepat angkat tangan. Siapa nak jawab? Okey, ya. Adik Sofia. Ibnu Khaldun. Okey, menurut Ibnu Khaldun eh. Okey, apakah pengertian sejarah bagi pandangan tokoh tersebut? Menurut Ibnu Khaldun, sejarah membincangkan tentang per, peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Ya. Menurut Ibnu uh, Ibnu Khaldun, eh, sejarah membicarakan peradaban manusia dan perubahan yang berlaku. Sebenarnya apa itu peradaban sebenarnya? Tahu tak apa itu peradaban? Apa itu peradaban? Ada siapa boleh jawab? Ada yang boleh jawab? Ah ha, mungkin waktu sekarang ni tiada jawapan lagi cikgu. Ah ha, belum ada jawapan. Ha, ha, kalau dah lagi? jawab cikgu aja akan bagi bintang. Ha. Okey peradaban sebenarnya kemajuan. Okey kemajuan sosial dan juga kebudayaan sesuatu bangsa. Hmm. Ah ha, itu sebenarnya peradaban. peradaban. Kalau kita tengok perubahan yang berlaku. Baik. Okey. Baiklah nanti cikgu akan cikgu akan tanya semula ya Sofia eh. Okey. Dan tadi berapa bintang cikgu untuk Sofia? Okey, untuk Sofia cikgu EJ bagi empat bintang empat juga. Empat bintang. Baik. Okey ya, kumpul bintang nanti kita tengok hujung apa pembelajaran kita berapa bintang yang mereka ha, berjaya. Nanti cikgu kumpul. akan bagi hadiah. Jangan risau. Ha, ada hadiah ya. Cikgu EJ selalu bagi hadiah tu. Oh ya ke? Ha, ha, saya pun nak jugalah <laughs> kalau macam tu. Okey, tanya-tanya diucapkan kepada Sofia. Okey. Okey, tokoh kedua ya. Kalau adik-adik yang menonton juga boleh tengok gambar tokoh Ibnu Khaldun. Cik Gereji dah letak di depan sana. Okey, seterusnya. Aha, ada tokoh seterusnya. Siapa boleh jawab? Sila angkat tangan. Okey, okay. ya. um, Akif. Akif, silakan Akif. IHKAR. E Okey. Okey, menurut pandang pandangan IHKAR. E Okey, apa apa pengertian sejarah menurut beliau? Ihtikar menyatakan sejarah ialah satu proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Aha, terima kasih. Berikan tepukan kepada Adik Akif. Okey. Okey ya, pengertian pandangan daripada tokoh Ihtikar, sejarah ialah satu proses interaksi antara masa kini dengan masa lampau. Ah ha, masa kini dengan masa lampau. lampau. Cikgu Ifa ada soalanlah. Ya, ya. Jadi apakah yang dikatakan sebagai proses interaksi antara masa kini dengan lampau ni? Okey, hmm. sebenarnya macam ni Irfan Okey, sebagai contohnya kalau kita tengok okay, kepada murid-murid yang ada buku teks sejarah KSSR semakan tahun 4 boleh rujuk dalam buku tersebut ya eh, di mana memang dah siap, ada siap contoh dan gambar di mana contoh Kuala Lumpur dahulu dan kini. Mm -hmm. Ah ha, Kuala Lumpur dahulu dan kini dalam buku teks sejarah tersebut ada gambar di mana pada tahun 1900 dan juga 2019 mm -hmm. di mana perubahan pasar besar Kuala Lumpur itu sendiri. Ada okay. dahulu dan kini. Baik. Ha, sebenarnya itu sebenarnya uh, proses, proses interaksi antara masa kini dan juga masa lampau. Baiklah sebagai contoh. Faham cikgu? Ya. Okey, terima, terima kasih mengajukan soalan uh, tersebut uh, apa nama Irfan eh. Okey, adik-adik jelas? Jelas ya adik? -adik? Jelas, okey. Okey, murid-murid jelas? Okey. Seterusnya, ada ada tunjuk dah macam ni ya. Okey, <laughs> bagus Akif. Okey, seterusnya kita pergi kepada tokoh seterusnya. Okey, di mana uh, beliau merupakan seorang profesor. Okey, siapa yang boleh membacakan pandangan daripada tokoh tersebut. Ya, Adik Iman. Silakan. Profesor Profesor Emeritus Dr. Ko Kae Kim uh, menyatakan sejarah merujuk peristiwa yang pernah atau sudah berlaku. Ya, terima kasih kepada Adik uh, murid Wafi ya. Okey, di mana eh, kalau tertengok menurut pandangan profesor tersebut hmm. sejarah merujuk kepada peristiwa yang pernah dan sudah berlaku. Pernah dan sudah, sudah berlaku. berlaku, walaupun semalam, Irfan. Itu dikira sejarah. Sejarah, hmm. walaupun se seminit sebelum benda tu berlaku itu kita panggil sejarah. sejarah. sebab benda yang sudah berlaku dan pernah berlaku. itu sebenarnya Cikgu EJ selalu tekankan dengan anak murid Cikgu EJ di mana kita kena tahu kata kunci uh -huh. pengertian sejarah itu sendiri. Baik. Ya, di mana kita kena kenal sejarah itu, kita kena tahu perkara hmm. atau peristiwa itu sudah berlaku. berlaku. Okey. Jelas bintang ya? Cikgu untuk okay. pengawas kita uh, ni. bintang Cikgu EJ nak bagi kepada siapa yang jawab tadi? Iman cikgu. Ah, ha, okey, Iman kan. Okey, cikgu EJ nak bagi Empat bintang dulu. Empat bintang Aha, dulu. Baik, semuanya empat okay. belaka. Empat belaka. Dan Ada lagi ke pengertian yang seterusnya, cikgu? Okey, pengertian seterusnya, silakan. tokoh. Okey, okay, siapa boleh? Uh, ya, bagus. Uh, silakan, uh, Muaymin. Muaymin. Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim uh -huh. menyatakan adalah sejarah merupakan catatan atau rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu. Okey, terima kasih uh, Mu'aimin. Eh. Di mana menurut pandangan Dr. Muhammad Yusof bin Ibrahim, ya, sejarah merupakan catatan atau rekod sesuatu peristiwa yang berlaku pada masa lalu kiranya benda tu berlaku. berlaku dan setiap peristiwa yang berlaku itu eh uh, uh, Irfan eh ada catatan ada catatan atau rekod ada rekod okey sebenarnya itu menjadi rujukan kepada kita cikgu if ada soalan yeah. menurut pandangan Dr Yusuf Ibrahim ini, kan cikgu mm -hmm. apakah contoh catatan ataupun rekod yang boleh cikgu ceritakan kepada penonton ah okey uh, terima kasih Irfan ya. hmm. kalau kita tengok eh ya, catatan dalam buku hari ini Uh, dalam sejarah uh -huh. hari ini dalam sejarah itu contohnya macam hikayat okay, ada tak ada ada, ada ada tak sesiapa murid di sini yang boleh memberi contoh uh, catatan ataupun rekod ada tak yang bantu boleh fikir kat sini ha kalau ada boleh angkat tangan dan jawab soalan cikgu ada tak ah, ah catatan. Tiada. Tak tiada ada. lagi buat masa okay. sekarang ni. Okey, silakan. <laughs> Okey, catatan ya. Catatan, sebarang catatan yang diambil, itu merupakan bukti sebenarnya. Okey, cikgu Ifran tanya, kalau diari yang Ifran selalu buat hari-hari itu, -hari adakah itu sebagai contoh catatan dan rekod? Sekiranya dicatat, direkod dan kita akan tengok semula, itu adalah catatan. Takut ah, kita lupa, betul? betul? Kita catat, hari ini kita pergi sana, kita pergi sini, contohnya aha, kan? Aha, okay. Kita catat, maksudnya itu adalah catatan, itu rekod untuk kita. Bagi kita, itu sejarah diri kita. Baik, dah ya, faham. Terima kasih, okay, Cikgu. Terima kasih. Okey, dan Cikgu Eji? dah terangkan tentang pengertian ya pengertian uh, apa nama sejarah. Uh, sejarah. itu sendiri berdasarkan beberapa pandangan dan juga uh, pendapat tokoh-tokoh yang terkenal. Baik. Okey, Cikgu Ji berharap adik-adik jelas, uh, jelas dengan pengertian uh, anak murid Cikgu Ji ini jelas dengan pengertian sejarah. Aha. Uh Maupun di studio dan di rumah juga. Di rumah Okey, cikgu juga. tadi. Berapa bintang untuk adik Mohaimin tadi? Okey, cikgu AJ nak bagi uh, lima bintang. Lima bintang? Lima Kenapa bintang. dia seorang lima bintang? Lima cikgu? bintang. Uh. Okey, berikan tepukan kepada adik uh, okay. Muhammad, ya. Baik. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada... Uh, Ya, kita akan pergi sumber sejarah. Okey, dalam sejarah kita ada sumber sejarah. Okey, sumber sejarah ni penting. Okey, memberikan maklumat yang tepat tentang sesuatu peristiwa yang telah berlaku. Ha, seperti mana yang kita dah bincang tadi hmm? ya, sejarah kena ada bukti Betul. dan sesuatu peristiwa yang sudah berlaku. Okey, sumber sejarah ni terbahagi kepada berapa? Siapa boleh jawab? Angkat tangan. Ya, Adik Wafi, silakan Wafi. Ya, silakan. Wafi. Dua. Dua, Dua antaranya. Yang pertama, sumber primer. Aha. Sumber sekunder. Ya, sekunda. sumber primer dan juga sumber sekunder. Okey, apa itu sumber primer dan apa itu sumber sekunder? Okey, kita akan tengok. Okey, siapa boleh bacakan untuk Cikgu EJ? Okey, adik eh uh, ya, okay, Sofia. Sofia, silakan Sofia. Sumber primer ialah sumber pertama yang belum diolah. Aha. Yang so masih dalam bentuk Ya, sumber primer juga dikenali sebagai sumber pertama. Okey, dan sumber asal dan belum diolah. Okey, asal dan belum diolah, contohnya fosil, manuskrip, dokumen rasmi dan juga artifak. Fak. Fak. Ya, kalau kita tengok di sini, Encik Gwijih ada sediakan juga bahan-bahan bukti, bahan bukti yang dijumpai. Ya, ah, yang cikgu AJ dapatkan daripada um, apa unit apa Museum University, University Malaya. Malaya. Okey, mungkin cikgu cerita sikit apa yang kita ada di depan ni, cikgu? Okey, ah. cikgu AJ siap labelkan di sana, mm -hmm. ah, serpihan tembika okey, okay. kapak, duit syiling. Okey, ah. ah, yang tu kita akan tengok apa itu sumber sekunder. Okey. Okey, jelas sihat uh, murid-murid? Jelas cikgu. Okey. Seterusnya kita akan tengok sumber sekunder. Okey, sumber sekunder tu apa? Siapa nak tolong jawab? Silakan. Silakan. Muhaimin. Okey. Sila. Muhaimin. Silakan, Muhaimin. Muhaimin boleh tak buka mikrofon terlebih dahulu? Sumber sepundak ialah mengenal pasti orang sumber dan menyediakan berdasar... Eh, penulisan yang dihasilkan daripada sumber asal. Ah, okey terima kasih ya. Okey penulisan yang dihasilkan daripada sumber asal. Daripada sumber pertama okay, ya info ya yang jadi. kita dapat tu kita sebab yang itu sumber asal, sumber yang belum diolah. Itu yang kita panggil sumber pertama. Dan sumber sekunder ini sum penulisan yang dihasilkan Daripada sumber asal. Okay. Aa, dengan menggunakan sumber asal. Contoh di sana, Cikgu Eji dah letak gambar buku, uh -huh. majalah, akhbar, risalah. Aa, di sini ada buku. Uh, ini okay. bukunya. Aa, contohnya okay. buku zaman prasejarah, proto sejarah. Dalam buku ini, Cikgu, hmm. ada menceritakan mengenai sumber yang pertama. Aa, Tetapi yeah. dikeluarkan buku untuk menjadi sumber yang kedua. Ya. Yeah. Daripada aa, penulisan itu uh -huh. berdasarkan sumber bukti pertama tu sebenarnya. Baik. Yeah. Okey. Okey, so, kita dah selesai sebenarnya mm -hmm. uh, pengertian sejarah dan juga sumber sejarah. Cikgu Eji nak tinggalkan tugasan ni, Irfan. Ada tugasan untuk anak murid ah, Cikgu. Cikgu Eji nak tinggalkan okay. tugasan untuk murid. Baik. Di mana uh, murid perlu membentangkan sejarah diri sendiri dengan menggunakan kaedah penyelidikan yang sesuai. Ya. Ah. Nanti kita akan tengok tugasan murid nanti. Baik, nampaknya cikgu dah berikan tugasan untuk anak murid mungkin ada adik, adik ataupun anak murid di rumah juga boleh sama-sama ikut lakukan mm. aktiviti ini mm. dan kita akan ketahui bagaimanakah mm. keadaannya ataupun keputusannya selepas ini dan mm. kita akan beri berehat seketika bersama kami lagi di DikTV TV KPM. Yeah. dan selamat sejahtera adik-adik semua. Lokasi penggambaran pengukuhan kali ini kita berada di Muzium Negara. Untuk pengetahuan adik-adik semua, Muzium Negara telah dibuka sejak 1963 dan di sini kami mempunyai empat galeri tetap. Dan sekarang kita berada di galeri prasejarah yang menceritakan pembentukan muka bumi dan aktiviti masyarakat awal. Wah, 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 Cikgu. Kita mm -hmm. seperti berada di muzium negara sebentar muzium tadi. Negara, yeah. Jadi, apakah kaitan video tadi dengan pembelajaran kita yang seterusnya? Okey, terima kasih Irfan ya. mengajukan soalan tersebut. Okey, sebenarnya kalau kita tengok video tadi, kalau kita tengok, kita boleh nampak lakaran pada dinding gua. Mm -hmm. Aha, itu sebenarnya salah satu kaedah bertulis. Kaedah bertulis? Ya, yeah, yang termasuk dalam kaedah penyelidikan sejarah. Aha, itu yang kita akan kupas selepas ini. Baik, jom yeah. teruskan, Cikgu. Okey, baiklah. Eh. Okey, murid-murid dah bersedia? Bersedia eh? Okey. Baiklah. Pengenalan kepada kaedah penyelidikan sejarah. Okey, sebenarnya untuk pengetahuan murid-murid uh, semua eh. Okey, uh, pengenalan uh, kaedah uh, penyelidikan sejarah ni sebenarnya dilakukan untuk mendapatkan bukti. Okey, seperti mana yang cikgu ejj katakan tadi, okey, untuk uh, dilakukan untuk mendapatkan bukti uh, peristiwa sejarah yang telah berlaku. Okay, terdapat tiga kaedah yang digunakan untuk mendapatkan maklumat tentang sesuatu peristiwa sejarah. Okay, terdapat tiga kaedah. Okay, apa tiga kaedah tersebut? Nanti Cikgu, Dengar betul-betul ya murid-murid. Nanti Cikgu AJ akan tanya apa kaedah-kaedah tersebut. Baru Cikgu AJ boleh bagi bintang. Okey, boleh. Aa, Kita kali, dengar dulu apa penjelasan Cikgu. Ya, nanti kali ini Cikgu AJ nak bagi lima bintang. Lima bintang? Nak bagi lima bintang. Oh, Kalau boleh. mereka berjaya, Jawab. Okey, seterusnya kita akan tengok. Okey, kaedah pertama. Okey, kaedah pertama yang digunakan dalam penyelidikan sejarah. Kaedah pertama kita panggil kaedah arkeologi. Okey, kaedah arkeologi ni sebenarnya tadi kita dah buat Irfan. Betul pada Aa, awal tadi. Ya, yeah. awal uh, tadi kita dah buat uh, di mana kita dah tunjukkan kepada murid-murid kita di mana kaedah arkeologi kita kena ada tapak arkeologi. Tapak. Ah, okay. kita kena ada tapak arkeologi, kita kena ada bahan-bahannya uh -huh. untuk mendapatkan sebenarnya arkeologi juga dikenali sebagai gali cari gali cari. Ah, bukan cari gali ya. Kita kena gali dulu baru kita cari. Ah, itu sebenarnya konsep arkeologi. Okey, eh. jelas saya murid-murid. Nanti cikgu Ejie akan tanya soalan. Boleh, ya? Eh? Okey. Ah, dan seterusnya. Okey, seterusnya kaedah lisan. Okey, apa itu kaedah lisan? Ah, nanti cikgu Ejie akan perinci, perincikan lagi apa itu kaedah lisan dan kaedah lisan juga penting untuk mendapatkan Maklumat tentang sejarah dan seterusnya akhir sekali kaedah bertulis. Ha, kaedah bertulis juga penting. Ha, macam mana kita nak dapatkan kaedah bertulis dan bagaimana kaedah bertulis itu membantu kita untuk mendapatkan maklumat tentang sesuatu peristiwa. peristiwa. Macam tadi video yang kita tonton tadi sebentar hmm. tadi sebenarnya video itu dah menunjukkan cat, lakaran ataupun tulisan pada dinding gua contohnya batu contohnya ha, sebenarnya itu sebenarnya uh, kaedah yang kita gunakan kita kaji untuk mendapatkan bukti okey cikgu EJ nak tanya sekarang cikgu EJ nak tanya uh, siapa okey cikgu EJ dah jelaskan dengan murid-murid cikgu EJ nak tanya soalan nak bagi Silakan, bintang okey uh, berikan cikgu tiga kaedah yang terdapat dalam penyelidikan sejarah tiga kaedah. Siapa boleh jawab? Ya, adik uh, uh, Akif. Silakan Akif. Akif. Silakan. Kaedah arkeologi, Aha. Uh -huh. kaedah lisan Aha. Uh -huh. dan kaedah bertulis. Okey, bagus. Berikan tepukan kepada adik Akif. Okey, Cikgu AJ bagi lima bintang. Lima bintang. Cikgu AJ bagi lima bintang kepada Akif. Okey, sebab berjaya menjawab soalan Cikgu. Ha, maksudnya, Akif dengar apa yang cikgu EJ AJ ajar sebentar tadi. Okey, tahniah diucapkan kepada Akif. Seterusnya, okey, kaedah arkeologi. Ah, ha, lebih kurang macam tapak arkeologi kita eh, Ifan. Betul. Ah, eh? ha, kita, kita tengok lagi. eh. Okey, kalau adik-adik nak tengok, boleh rujuk buku teks murid-murid uh, eh, sejarah tahun 4. Baiklah, proses mendapatkan maklumat daripada bahan tinggalan sejarah. Ha, itu sebenarnya. Ha, sebagai contoh di sini, ah ha, cikgu EJ dah letak di sini ya. Sebenarnya ha, nama kita panggil kapak. Kapak Kapak okay. yang kita gunakan pada zaman neolitik ya. Neolitik. Ha, zaman prasejarah akhir. Ha, kalau kita tengok ni, ini ha, ni sebenarnya bukti ya. Bukti yang kita ha, dapat ah uh, uh, AJ dapatkan daripada a uh, museum a uh, University Terima kasih diucapkan ya, kerana uh, memberikan barang-barang ni yang berharga. Okey, okay, barang-barang yang berharga untuk murid-murid uh, kita tengok sebenarnya. Semua. Ya, tontonan semua eh. Ya. Okey, fungsinya uh, Irfan kalau kita tengok fungsinya adalah untuk uh, mereka untuk melakukan ke, uh, kegiatan harian contohnya nak memotong Memburu, cikgu ah uh, uh, memburu mereka ada uh, uh, yang lebih tajam, tajam. Uh, ah yeah. ya okay. yang ini batu ni ditajamkan satu tempat untuk memotong contohnya ah mm -hmm. uh, itu sebenarnya kita panggil uh, kapak ya eh? uh, atau menggembur tanah pun boleh menggembur tanah uh, pun, pun kapak boleh juga sama digunakan lah. okey itu antara contohlah okey uh, yang yang kita perolehi bukti tersebut melalui kaedah arkeologi mm -hmm. uh, jelas tak murid-murid Okey, ah sebenarnya kita gunakan kaedah arkeologi ini untuk mendapatkan bukti-bukti ah, dari dalam tanah tu kita gali. Kita gali dan gali, kita cari. Cari. Ah. Okey okay, eh. Okay, ya. Dan seterusnya, okay, Tahniah tadi, ya, Tahniah kerana berjaya menjawab soalan cikgu tadi. Kemudian, kaedah aa, ini dilakukan melalui proses gali cari seperti mana yang cikgu Eji katakan tadi. Ya, jelas, cikgu Eji berharap murid-murid jelas dengan penjelasan cikgu. Seterusnya, Ah, ha, rangka Perak Man di Lenggong Perak masih ada ya kalau uh, adik adik uh, kalau murid-murid uh, di studio mahupun yang sedang menonton kalau kita pergi ke Museum Lenggong Perak uh, kita boleh tengok rangka Perak Man ni. Masih ada cikgu? Masih ada lagi. Okey, masih ada. siapa ada kelapangan, ha? boleh pergi melawat. Okey, tapi sekarang musim begini kan. Baik. Tapi kalau ada ruang dan peluang, kita boleh pergi. Kita boleh tengok dengan mata kita sendiri untuk kita menilai sendiri. Menilai sendiri sejarah yang kita. Ya, tengok. itu adalah bukti Irfan. Okey, bukti di mana memang hujungnya manusia pada tempo masa tersebut. Baik. So melalui kaedah arkeologi. Sebenarnya menarik. Uh, kalau kita mengenali kaedah penyelidikan Setuju. Ya. Okey dan seterusnya. Aha. Seterusnya kalau kita tengok okey cuba perhatikan adik-adik cuba perhatikan gambar. Okey kalau kita tengok uh, Kota tampan bengkel pembuatan alat batu uh, zaman paleolitik. Okey apa yang adik-adik nampak di sana? Ah uh, cikgu Ejie dah bagi jawapan tadi. Siapa uh, apa yang murid nampak di sana dalam gambar tersebut? Siapa nak jawab silakan. Apa yang terdapat dalam gambar yang ditunjukkan sekarang ni? Gambar apa yang nampak dalam uh, skrin yang cikgu paparkan? Uh, Wafi. Wafi, Wafi nampak apa Wafi dalam gambar tu? Batu. Ah, batu bata. Ah contohnya okay. begini lah. Okey, ah batu. Okey, ah ini semua daripada a uh, kaedah ekologilah eh kita dapat bukti. Okey dan selain itu eh uh -huh. kita bukan saja gali cari atas tanah dalam tanah tetapi aki. ya tetapi juga dikenali arkeologi maritim yeah. dalam laut dasar laut pun kita boleh cari untuk dapatkan bukti ha, contohnya Tenarik. cikgu okey kalau kita tengok gambar tu uh -huh. gambar tersebut okay, contohnya kapal karam masa tu contohnya ha, okay. nak dapatkan bukti ha, kita pergi ke dasar laut untuk dapatkan bukti itu kita panggil arkeologi maritim Okey, uh, di mana proses mendapatkan maklumat tinggalan kebudayaan manusia di dasar laut. Okey, Cikgu Eji ulang lagi sekali proses ar arkeologi maritim ini sebenarnya proses mendapatkan maklumat sebenarnya uh, tentang uh, tinggalan kebudayaan manusia di dasar laut. Okey, Cikgu Eji nak tanya semula. Okey, apa sebenarnya arkeologi maritim? Silakan. Siapa yang nak jawab? Angkat tangan. Ha, Cikgu Haji dah ajak. Ya. Yeah. Akif. Akif, silakan Akif. Arkeologi, arkeologi bawah air. Ah, arkeologi di mana kita A. cari bahan bukti tinggalan di dasar laut ataupun di dalam air. Ya? Yeah. Betul, eh? Yeah? Okey, Cikgu Haji nak bagi lima bintang kepada Akif. Berikan tepukan. Berikan tepukan. Ya. Yeah. Okey. Ha. Cikgu, kalau contohnya, Hmm. kita tahu satu filem yang sangat-sangat orang hmm. kata boleh memberikan impak yang hmm. besar kepada hmm. dunia perfilman contohnya hmm. kapal titanic ah. itu adakah sebagai satu contoh arkeologi maritim okey sebenarnya kalau kita nak dapatkan maklumat tu memang ada kapal hmm. memang adanya peristiwa itu berlaku melalui bukti-bukti yang diperolehi sekiranya ada bukti kita boleh sahkan benda itu sebagai sejarah, sejarah. kan terima kasih cikgu okey seterusnya okey kaedah lisan. Tadi kita dah tengok kaedah arkeologi ya. Sekarang kita akan tengok kaedah lisan. Okey, kaedah lisan ni merupakan uh, satu proses untuk mendapatkan maklumat melalui temu bual. Temu bual. Kita okay. temu dan kita bual, kita dapatkan maklumat daripada orang sumber. Ah, okey sebenarnya individu yang ditemu bual dikenali sebagai orang sumber. Okey, cikgu Eji nak tanya. Siapa boleh jawab di sini? Okey, kita temu bual dengan seseorang. Orang hmm. itu kita panggil apa? Siapa nak jawab? Okey, ya. Iman. Iman, silakan. Orang sumber. Okey, berikan tepukan kepada Wafi, orang sumber. Cikgu Gege bagi lima bintang kepada hmm, Wafi. Bintang, sebab dia berani menjawab. angkat tangan ni hmm. dan menjawab. menjawab. Uh, itu yang penting eh. Okey eh, uh, kaedah lisan merupakan uh, kaedah kita temu bual dan ada beberapa langkah-langkah juga yang kita perlu tahu. Okey, pertama sekali, mengenal pasti orang sumber dan menyediakan soalan berdasarkan tajuk kajian. Okey, Irfan ingat tak tadi Cikgu AJ bagi tugasan kepada murid? Ingat Cikgu. Okey, tugasan dan murid-murid pun kena tahu. Tugasan itu kita kena tahu kaedah yang sesuai untuk mendapatkan maklumat. Okey, ya. Eh? Dan uh, kita kena tengok kaedah lisan sesuai ke, kaedah arkeologi sesuai ke ataupun kaedah Bertulis, bertulis sesuai. Baiklah, pertama kita mengenal pasti orang sumber. Kemudian, menemubual dan merakam perbualan untuk dapatkan bukti, itu bukti sebenarnya. Dan kemudian menyalin rakaman, menyimpan data dan membuat penulisan. Okey, seterusnya kita pergi kepada kaedah bertulis. Okey, kaedah bertulis merupakan satu proses untuk mendapatkan maklumat daripada tulisan ataupun lakaran. Okey, contoh di sini, okey, contoh tadi cikgu Ejie dah tunjukkan video, betul tak? Okey, antara contoh-contohnya apa? Siapa boleh jawab? Ya, yeah, uh, Sofia. Silakan Sofia. Contohnya dinding gua, hmm. kayu ba kayu, batu dan bahan bercetak. Aha, ya, yeah. tahniah diucapkan kepada Sofia sebab tadi Sofia dah tengok video kan? Ah, uh, Sofia dah tengok video kan? Ha. Ah, dalam video tu dah ada dah dinding, gua dah ada lakaran Nampak itu. Nampak dia fokus cikgu tadi. fokus tu. Hmm. Ah, ha, bagus tu Tahniah 5 bintang juga untuk Sofia. Okey, kita tengok langkah-langkah kaedah bertulis. Cikgu EJ dah sediakan peta alih di sana. Okay. Ha, saya nak Irfan tolong cikgu EJ untuk tampalkan maklumat yang penting. Baik, saya boleh tolong okay. cikgu tak ada masalah. Kita pergi langkah-langkahnya. Yang pertama kita tengok hmm. mengenal pasti sumber sejarah yang te Ah. Okey. Okay, yang pertama sekali mengenal pasti sumber. Okey. Tak apa dekat sini cikgu eh. Ya, yang pertama. pertama. okey. Okay. Seterusnya. Kedua apa dia? Mengumpul sumber sejarah. Ini langkah yang kedua. Kedua. Ah, pertama okay. kita dah kenal pasti sumber. Kemudian yang kedua kita kena mengumpul sumber dia. Okey, seterusnya kita dah dapat sumber. Ah, apa yang kita ini? kena buat? Kita kena mentafsir maklumat dalam sumber. sumber. Ini yang ketiga. Yang Okey. ketiga. Dan juga yang keempat, uh -huh. membuat penulisan. Yang ha. terakhir di tangan Irfan adalah membuat penulisan. penulisan. Itu sebenarnya langkah-langkah yang perlu kita ikut untuk kaedah bertulis. Okey, Baik. Langkah pertama apa dia? Cikgu Eji nak tanya. Siapa boleh jawab langkah pertama? Ah, ya, ah, a Adik Akif, ah, Akif silakan Akif. Mengenal pasti sumber sejarah yang tepat. Okey, mengenal pasti sumber sejarah yang te tepat. Bukan. Ah langkah yang keempat. Ah Cikgu Eji nak uji murid-murid Cikgu ini. ni. Ah. Langkah yang keempat. Ah ya, Wafi. Membuat penulisan. Ya, membuat penulisan. Lisan okay, Akif Cikgu AJ beri uh, Akif lima bintang dan juga Wafi lima bintang. Tanya berikan tepukan. Okey, seterusnya kita akan tengok kepentingan mempelajari sejarah. Okey, kenapa kita perlu belajar sejarah? Okey, cikgu. Ha. Uh, Apa kata sebelum kita teruskan dengan kepentingan sejarah ini, kita yeah. bagi masa untuk mereka berehat seketika okay, boleh? boleh? Kita kembali selepas ini di slot tahap 2 Direct TV KPM. Jumpa ada yeah. nanti. Ya. Yeah. KPM Didek TV KPM Sejarah mengajar kita menjadi lebih dewasa itu juga kepentingan sejarah betul tak cikgu? Ya. Ah, jadi mungkin cikgu terangkan lagi kepada kami semua mengenai kepentingan kita mempelajari sejarah. Ya, terima kasih Irfan. Okey ya, eh, kepentingan mempelajari sejarah. Ha, sebenarnya kenapa kita perlu belajar sejarah? Okey, pertama sekali menghargai budaya dan warisan negara kita. Ha, terutamanya generasi sekarang ya, eh, kita tak tahu apa yang berlaku pada masa dahulu kala. Ha, bila kita ada sejarah, kita belajar sejarah, kita kenal budaya dan juga warisan. Okey, seterusnya semangat sayang dan cinta akan negara. Kita akan rasa sayang, kita akan rasa cinta pada negara kita. Di mana bukan bukan mudah untuk kita mencapai kemerdekaan, bukan mudah untuk kita sampai kemajuan sekarang. Betul. Itu sebenarnya kita kita rasa lebih cinta dan sayang pada negara. Dan kemudiannya menyemai perpaduan antara kaum. Untuk pengetahuan murid-murid di studio maupun yang sedang menonton, negara kita merupakan sebuah negara majmuh berbilang kaum, berbilang bangsa, bahasa, kebudayaan. Ah sekiranya kita nak lebih lebih apa mengukuhkan perpaduan, kita kena ada apa, mengenali sejarah sebenarnya. Baik. Okay, dan uh, mengenali kejayaan lepas. Kita berjaya. Kita berjaya dan kejayaan itu kita kena jadikan sebagai satu panduan kita dan juga kesilapan itu kita kita iktibar, kita kita perbaiki. Hmm. Ha, itu sebenarnya kepentingan mempelajari sejarah. Dan cikgu Eji nak tanya anak uh, cikgu Eji nak tanya murid cikgu. Okey, berikan cikgu Eji satu kepentingan mempelajari sejarah. Siapa boleh jawab? Satu kepentingan mempelajari sejarah. Ya, Sofia, uh, silakan. Supaya kita mendapat panduan dan iktibar dari dari, dari peristiwa yang lalu. Uh, okay. Eh bagus Tania, Cikgu Eji bagi lima bintang kepada Sofia. Lima Sophia. bintang buat Sofia hari ini. Uh, maksudnya murid-murid uh, Cikgu Eji dengar uh -huh. apabila Cikgu Eji mengajar. Eh. Okey, begitulah ya kepentingan mempelajari Sejarah. sejarah kepada diri kita sendiri. Okey, uh, untuk pengetahuan uh, adik-adik uh, murid-murid dan juga Irfan tadi eh, yes, Cikgu ya. AJ dah tinggalkan tugasan tadi. Setuju betul? Ah, uh, tugasan saya nak uh, Cikgu AJ nak tengok macam mana tugasan uh, murid Cikgu tadi. Hmm. Okey, di sini Cikgu AJ sediakan video okey yang telah dihasilkan oleh murid Cikgu AJ. Okey, okay. okay. apa jitu, kata kita tonton video jom kita tersebut. Saksikan sama-sama. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan buat pembentangan tentang sejarah diri saya. Nama saya Akif Farhan bin Kamarul Icam. Saya berumur 11 tahun. Saya dilahirkan pada 20 Julai 2011. Saya dilahirkan di Shah Alam dan membesar di Subang Jaya. Pada tahun 2018, kami sekeluarga telah berpindah ke Dubai, UAE dan menetap di sana selama 2 tahun. Pada tahun 2020, saya pulang ke Malaysia dan tinggal di Nilai. Ini ialah keluarga saya. Saya merupakan anak sulung dan mempunyai 2 orang adik yang bernama Iris Adelia dan Aira Aulia. Sekarang saya akan bercerita tentang sejarah pendidikan saya. Saya mula mendapatkan pendidikan awal prasekolah di Brilliant Kids Nilai. Kemudian, pada tahun 2018, saya telah bersekolah di Jumeirah Baccalaureate School, Dubai. Di sekolah ini, saya mempunyai ikon daripada pelbagai negara. Saya juga telah mempelajari bahasa Arab dan bahasa Perancis. Setelah pulang ke Malaysia, saya menyambung persekolahan saya di Sekolah Kebangsaan Batang Benar Nilai Negeri Sembilan. Itulah serba sedikit perkongsian sejarah diri dan pendidikan saya kepada kawan-kawan semua. Saya mendapatkan maklumat tentang sejarah diri saya melalui sumber lisan yang diberikan oleh ibu saya. Sekian, terima kasih. Sekian terima kasih. Berikan hmm. tumpukan untuk Ari Akif kita kerana ya. berjaya menyiapkan tugasan yang diberikan oleh Cikgu AJ. Ya. Kalau kita tengok, eh, Akif dah terangkan. Akif telah gunakan kaedah lisan. Mm -hmm. Kalau kaedah lisan, Cikgu AJ terangkan tadi, kita gunakan, kita kena temu ram, kita kena temu bual. Temu bual dengan orang sumber. Seorang so, sumber bagi Akif, kedua ibu bapanya. Ha, itu sebenarnya uh, kita panggil kaedah penyelidikan sejarah. Uh, dan Akif boleh uh, uh, menyatakan uh, sejarah diri sendiri. Hmm. Okey, terbaik tanya Cikgu Ejay bagi lima bintang kepada Akif. Okey, bintang buat Akif. Mungkin Cikgu boleh ceritakan sedikit. Melalui orang sumber yang Akif dapatkan tadi, hmm. itu ibu dan bapa hmm. kan. Apa? apa contoh-contoh sumber yang dia dapat sebenarnya tu? Mm ha -hmm. contoh contohnya macam Okey, uh, sebenarnya uh, orang sumber kita orang kita uh, temu mm -hmm. sebenarnya untuk dapatkan uh, info ataupun maklumat diri sendiri. Okay. Contohnya uh, seperti mana yang Akif terangkan tadi, uh, Akif uh, belajar di sekolah uh, luar negara, mm -hmm. kemudian uh, Akif berpindah ke sini, uh, ingin mengenali tentang sekolah. Kita boleh uh, bertanya dengan guru-guru yang bekerja di sana, yang bertugas di sana boleh jadikan sebagai orang sumber Bye. untuk mendapat Maklumat. Terima kasih Cikgu ya. atas pembentangan kita atau perincian kita melalui hmm. mata pelajaran sejarah hari. Hmm. Ini. Mungkin Cikgu boleh berikan sedikit rumusan ringkas mengenai pembelajaran sepanjang satu jam ini Silakan Cikgu. Okay terima kasih Irfan. Baiklah untuk pengetahuan murid-murid yang di studio maupun yang sedang menonton, okay kalau kita tengok kita dah belajar kita dah bincang tentang pengertian sejarah berdasarkan pandangan tokoh-tokoh sejarawan. Okay kemudian kita mengenali sumber sejarah okey dan kita juga telah mempelajari tentang kaedah penyelidikan sejarah dan tak lupa juga hmm. kita mengenali kepentingan mempelajari sejarah dan untuk pengetahuan semua eh bahan tugasan murid-murid boleh cari dalam sumberku dalam sumberku, dalam sumberku. Okay. siap dengan tugasan murid ha, seperti mana yang pembentangan tadi pun soalan pembentangan tugasan cikgu dah masukkan dalam Sumberku. Nampaknya semua anak murid yang berada di, di luar sana... ...boleh akses untuk dapatkan aktiviti yang kita Betul. lakukan hari ini. Ada Dan lembaran tugasan juga. Tugasan pun yeah. ada juga. Okay. Mungkin cikgu sekarang ni berikan prestasi keseruhan... Mm -hmm. ...anak murid cikgu yang bersama kita. Ya. Yeah. Semestinya kalau kita tengok... Murid-murid uh, cikgu AJ yang berada di studio hari ini cikgu AJ tengok semua boleh menjawab soalan. Maksudnya mereka fokus Irfan. Betul. Mereka fokus dan keseluruhannya sekarang cikgu AJ nak bagi lima bintang bagi setiap seorang. Hmm, lima bintang lima lagi? Bintang, lima bintang. Hai. Nanti... Murid-murid kena kumpul. Nanti uh -huh. boleh tanya hadiah dengan Cikgu Gui Okey. <laughs> Nampaknya itulah prestasi anak murid cikgu Gua ni cemelang. Hmm. Semuanya fokus dan hebat-hebat berlaku. Berikan yeah. tepukan untuk diri sendiri. Okey, terima kasih kepada anda semua yang menonton kita pada hari mm -hmm. ini bersama mm -hmm. dengan Cikgu AJ mm -hmm. dan juga adik-adik kita yang berada di dalam talian dan murid Cikgu yang sememangnya serba mm -hmm. boleh dan boleh. juga. Terima kasih kepada penonton yang setia bersama kami dari awal sehingga ke hujung rancangan dan kita akan tinggalkan anda dengan satu persembahan yang istimewa. Kita ada persoalan apa Cikgu sebenarnya? Okey, sebenarnya ada ha. lagu. Ada lagu? Nak kena nyanyilah ni Cikgu. Nak ha, kena nyanyi? Ha, kalau macam itu, apa kata kita ke depan dulu? Okey, kan? boleh. Lagu apa pula kali ni dengan Cikgu Ejen ni? Ha, music please! Kita kena nyanyi sama-sama ya? -sama, eh? eh boleh, tak ada masalah. Saya ikut je Cikgu. Ha. Sejarah kita sejarah kita warisan dunia Sejarah merupakan penceritaan pandangan sejarawan Herodotus Sejarah juga bicara peradaban Pandangan sejarawan Ibn Khaldun Ihejkar pula menyatakan Proses interaksi masa dahulu dan kini Ramai lagi sejarawan memberi Pengertian yang mereka tentang sejarah Ewa. Sumber prima, sumber pertama Sumber asal yang, yang belum di sumber sekunda hmm. sumber kedua buku majalah risalah dan akhbar lagi cikgu banyak kaedah Ewa. dalam sejarah gali hmm. cari kaedah arkeologi lagi cikgu kaedah lisan juga digunakan temu bual orang sumber Kaedah bertulis juga ada lakaran pada dinding gua. Mari kenali sejarah kita. Mari kenali sejarah kita. Lagi sekali cikgu. Ya. Yeah. <laughs> Wah, cikgu sangat menarik ya. Eh? Menarik hari yeah. cikgu. Terima kasih jumpa lagi. Bye bye.